Ah. Ah. Eh, botar lando. Lockdown trouble. Yeah, coming. May. Hey, don't try to now, please. Let us. Lockdown work. Nah. Only upset out. Then mix over the. Come on. Color mixing. Nah. Talk something, man. Lagi cerai entuk, man. Menang enggak lah. Of course. Finally, after trying more than 10 times. What is this, bro? Dinner. Yeah, man. Yeah, prime. Prime. I think enough for this. Morning, the sun is too sunny. Look at too hot, very hot. People don't come outside, look at, because of the hot. Everyone is inside silent. But this roof part we have already painted. Oh, fuck. Atso. Kamu kok bala? Ayo, nana tawa mena kan lah. Nah, ja. Gimana tuh hanjang kena kan? Si. Hello. How are you? Hey, what are you doing? Wah. Wah, say hi, hey. Hi this. Hi this. Hi. Hi. Like and subscribe. Yeah. Oh. Beautiful. Amin lah, Bustila. Rasta pun ada di dunia.
pasta bolognese. Itu ah itu rasta bolognese kari biarola rasta bolognese justru lah pula do itu semen tutu takshe pasti yo tada lo Kurumina, orang cantik yang orang cantik empat ni tu semua. Enak yang sama, meeting kiki, lotus kiki, cuaca lah. Apa yang nak fresh tu na? Apa yang ditunggu ingat tak ni? Macam edit, apa yang ditunggu ingat tak ni? Tama nak main apa nama? Pengam, misna. Amo itu beti saja leh. Yo, hari tahun cukup yang kau. Second shift je. Yo, pet portoi je. So, wow. Mun tepi lah yo, kam grej ni mana. Papa kiki kuri dia. Buku dah hazirah tu ni je. Kiman hazirah tu dia? Je ni. Ikin deh. Tu tak di sini tiada puisa. Tu kiki kuih je.
Suli ko bido. Kiko siya. Dola. Papa kiko siya. Pusa ni tigi na tigi ng mga tende. Pusa ni na. Bat kajle katkur. Papa kiko siya. Hazira na. Tito piste kiman hazira ko siya tinde. Nzwa. Nzwa. Tumsu tum tujuan nzwa nzwa. To tujin ko rishida na. To kiman hobo. Ekron de. Nzwa ni. 200 na. To kiko siya jada. Pusa mong sila. Bat kajle katkur siya. Nggak sih, pat kayak sih lek kat kuri sih, hasil aja. Itu kan dia apa sih nengi? Hoi. Itu kan emon mon. Hai.